Hello guys, welcome back to my channel. Hari ni aku nak tunjuk cara korang nak setting time, masa, jam lah, jam aku berapa dekat LCV8FI. Okay, sebab dia dah pakai meter LED kan. Okay, jom. First of all, buka dulu kunci. Okay. Okay, and then korang kena tekan auto ni. Tukar, yang ni sekarang kita punya mileage kan. Tukar 3 kali. Okay, dia pergi kat trip 1, trip 2. Okay, ni masa. Okay, kita ini yang butang yang ketiga eh. So jam ni salah tau. Sekarang pukul 7:07. So korang nak tukar dia, kena tekan lama-lama dulu sampai dia clip eh. Ah, nampak dia clip kan. Okay, bila dia clip, korang tekan ni tanpa lama-lama, tekan banyak kali sampai korang nak. Sekarang pukul 7, tekan banyak kali lah. 12, pasal dia satu balik. Dia bukan 24 jam eh, dia 12 jam punya format. Okay, so aku nak pukul 7. Okay, dah. Pasal dah settle kan. Tekan lama-lama lagi. Okay, so dia pergi yang kat situ pula, dekat minit. So sekarang pukul 7 minit. Aku nak buat 7-8 minit lah. So okay, so bila dah settle, kau tengah lama-lama. Okay dah, macam tu je. Alright, so kita try pusing dia. Okay, sekarang pukul 7 minit. Alright, sama. Okay guys, thank you, tu je. Sebab ramai yang tak tahu pasal benda ni, macam rugilah benda dah ada kan. So better korang gunakan dia. So alang-alang tengok meter tu, bolehlah tengok, tengok jam kau apa semua. Tapi jangan tengok lama sangat. Safety, tengok jalan dulu. Okay, alright, thank you. Kalau rasa bermanfaat, boleh share. Okay, thank you guys. Ciao, adios.